Okey, ni ada sebiji iPhone 11. Masalah dia bila record melalui story WhatsApp, dia tak akan keluar sound. Okey, contoh kita record test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dan bila kita dengar balik, kita give. Okey, ni kita dengar daripada mic dia. Tak dengar apa Jadi solutionnya kita akan tunjuk macam mana untuk selesaikan masalah ni. Alhamdulillah, selepas kita buat penukaran mic sahaja untuk speaker iPhone 12 ni, kita cuba test 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, kita dengar. Kita cuba test 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Okey, selesai. Jadi kita tak perlu tukar one set. Kita tak perlu transfer ribbon Face ID. Kita tak perlu transfer proximity, kita hanya tukar dia punya mic ni sahaja. Terima kasih.